waktu satu masa. Okey, seterusnya kami ingin bawa anda saksikan ini antara statistik terkini di sekitar negeri Kelantan berkenaan kes COVID-19 di sana. Itu dia sebanyak 165 kes baharu dicatatkan di sana. 153 daripadanya merupakan kes tempatan, satu kes import dan juga ada lagi 11 kes-kes lain yang berada di sekitar kawasan Low Cup. Kes sembuh baharu adalah 199 kes dengan jumlah kes sembuh keseluruhan adalah 30,377 dan semalam Kelantan mencatatkan 3 kluster baharu menjadikan jumlah kluster aktif pada ketika ini di negeri Kelantan adalah 87 kluster. Selain daripada itu juga ini berkenaan dengan program vaksinasi di sekitar Kelantan juga kami ingin berkongsikan kepada anda. Semestinya setiap hari kami dapat lihat ada sedikit peningkatan dari hari ke hari terutamanya untuk mereka yang berdaftar dan juga mereka mendapat vaksinasi. Itu dia peratusannya. Jumlah pendaftaran setakat ini kalau kita dapat saksikan sebanyak 48.8% dan juga untuk mereka yang sudah mendapatkan vaksin adalah sebanyak 15.6%. Itu antara angka ataupun dari segi peratusannya, dari segi pendaftaran dan juga jumlah pemberian vaksin bagi negeri Kelantan. Jadi, seterusnya kita akan terus saja berlintas langsung untuk cerita pagi Kelantan untuk kita mengetahui berkenaan Majlis Agama Islam Kelantan membantu penduduk terjejas COVID-19 di negeri Kelantan. Silakan rakan pelabur kita, Majidah Haji Ismail. Terima kasih rakan penyampai di angka 10. Jadi untuk bingkisan cerita pagi dari Kelantan secara langsung saya bawakan dari perkarangan pejabat Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK, di mana pada hari ini saya ingin bawakan mengenai inisiatif ataupun sumbangan yang telah dihulurkan oleh pihak MAIK dalam membantu kerajaan meringankan beban penduduk khususnya mereka yang terjejas dengan pandemik COVID-19 sejak 2 tahun yang lalu. Jadi untuk itu kita bersama sama dengan Timbalan YDP MAIK Tuan Haji Zulkifli Abdul Rahman. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Okey, jadi difahamkan MAIK mengeluarkan peruntukan yang besar sejak 2 tahun yang lalu dalam membantu penduduk khususnya di Kelantan untuk meringankan beban mereka yang terjejas COVID itu Tuan Haji. Ya, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan sejak pada Mac 2020 lagi telah melancarkan satu program yang dinamakan Program Prihatin MAIK COVID-19 bermula pada Mac 2020. Program inilah bertujuan untuk membantu mereka-mereka yang terjejas akibat daripada COVID-19. Dan program ini ialah bersumberkan daripada wang zakat disediakan khusus kepada golongan-golongan asnaf yang memerlukan bantuan akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Jadi di bawah program ini berapa banyak fasa terlibat dan berapa banyak peruntukan sehingga kini Tuan Haji? Untuk makluman semua, di bawah program Prihatin MAIK COVID-19 ini yang bermula daripada tahun lepas, kita telah membelanjakan hampir 33.4 juta yang melibatkan 4.7 juta ialah fasa yang pertama, 7.9 juta fasa yang kedua, 9.7 juta untuk fasa yang ketiga dan 11.5 juta untuk fasa yang keempat. Yang keseluruhannya melibatkan fasa ialah 33.4 juta. Dan apabila kerajaan mengumumkan PKP 3.0 baru-baru ini, kita telah membutuhkan lebih kurang 10.78 juta untuk menyediakan peruntukan bagi membantu golongan yang terkesan daripada COVID-19 ini. Okey, maksudnya sumbangan ini bukan sahaja terhad kepada golongan sasar seperti asnaf dan juga fakir miskin, ya Tuan Haji, difahamkan ke semua pihak terlibat dalam menerima bantuan daripada pihak MAIK itu. Betul. Untuk fasa-fasa yang ini, kita bukan sahaja melibatkan kepada golongan asnaf, tetapi kita juga memberi bantuan kepada pegawai-pegawai masjid, kita juga memberi bantuan kepada golongan-golongan orang asli, kita memberi bantuan juga kepada pelajar-pelajar tahfiz, anak-anak yatim dan juga kita memberi bantuan juga kepada imam-imam lah.
yang terkesan daripada pandemik ini. Selain daripada itu juga, kita juga memberi bantuan kepada pusat-pusat vaksin di seluruh negeri Kelantan yang berjumlahnya RM100,000 yang mana setiap jajahan kita membutuhkan RM10,000 untuk setiap PBB awam ini. Jadi Tuan Haji, semua sumbangan ini adalah hasil daripada kutipan daripada pembayar zakat di Kelantan khususnya. Kalau tak ada kutipan daripada pembayar zakat, tak mungkin tak adalah bantuan sebegini banyak yang disumbangkan kepada orang ramai, Tuan Haji. Jadi bagaimana sambutan penduduk di Kelantan dalam membayar zakat kepada Maik? Syukur Alhamdulillah, setakat ini mereka-mereka yang membayar zakat lah di Majlis Agama Islam dari segi kutipannya ialah cukup memberangsangkan sekali, walaupun dalam keadaan pandemik COVID-19 ini. Setakat ini kita telah memungut hampir 85 juta lah ni duit wang zakat ini, dan insyaAllah dengan duit yang kita pungut ini kita akan salurkan kepada golongan-golongan yang memerlukan. Jadi soalan akhir mungkin Tuan Haji, apakah harapan Tuan Haji supaya Kelantan sedikit ini pun kita tengok dah agak menurun sedikit bilangan pesakit positif COVID. Jadi apa yang diharapkan oleh pihak Mahaik terhadap penduduk di rakyat Kelantan ni khususnya? Pertama sekalinya ialah kalau kita tengok kepada data-data yang terakhir, berlaku penurunan lah positif COVID, dan saya selaku mewakili Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan lah mengharapkan supaya rakyat Kelantan pertama sekalinya ialah jaga SOP, yang keduanya ialah terutama sekalinya ialah bagi SOP yang melibatkan masjid, yang mana kita hanya membenarkan 4 orang kaki tangan saja, dan harap semua patuh pada perkara ini supaya mendaftarlah di MySejahtera untuk mendapatkan vaksin supaya kita dapat dihindari daripada wabak ini. Terima kasih Tuan Haji kerana sudi bersama-sama dengan Grandstand Selamat Pagi Malaysia pada hari ini. Jadi amalkan safe lockdown, jaga diri, lindungi diri, lindung semua. Majlis Ismail, silakan. Okey, baik. Terima kasih Majidah Ismail dengan cerita pagi dari Kelantan yang membawakan bagaimana Majlis Agama Islam di Kelantan turun padang membantu mereka yang terjejas disebabkan oleh pandemik COVID-19. Dalam kesempatan yang ada ini, kita ingin mewar-warkan kepada anda untuk terus mematuhi